jom kita kenali 10 jenis buah yang berwarna kuning. Buah-buahan yang berwarna kuning penuh dengan khasiat yang baik untuk kesihatan. Yang pertama, buah durian. Ia dikenali dengan gelaran Raja Buah dengan manfaat kesihatan yang luar biasa. Yang kedua, buah pisang. Yang ketiga, buah cempedak. Yang keempat, buah nangka. Yang kelima, buah nanas. Yang keenam, buah belimbing. Yang ketujuh, buah lemon. Yang kelapan, buah mangga. Yang kesembilan, buah lai atau pear kuning. Dan yang kesepuluh, tembikai kuning. Semoga bermanfaat.